buang bungut agama. Yang bateri dah habis ya. Jumpa tu dah. Jumpa tu dah. Buang. Ah, tengah ini sih. Sen dua. Sen tulisan kena nambah. Buang buang bungut dagang gitu. Buang bungut dagang. Sang ni kenyat. Ia nyemak pelaku nama kak. Mana lo menek di tembok tu? Kuda lagi. Gelam.